berkenaan dengan MCA ni. MCA, Gesa PM, pecat dengan Koming. And then dia punya political secretary Chong Yok Kong minta MCA keluar kerajaan. What do you think of this? Ini yang pertamanya, saya rasa tak payahlah kita sibuk-sibuk nak bagi tahu Perdana Menteri apa yang perlu dibuat oleh Perdana Menteri. Rombakan kabinet ini kalau ada pun adalah kuasa prerogatif PM. Dan setakat hari ini PM tak bagi apa-apa maklumat pun. Malah mesyuarat kabinet hari ini tak langsung sentuh rombakan kabinet. Yang PM sentuh ialah kita fokus untuk pastikan belanjawan berjalan dengan lancar, parlimen berjalan dengan lancar, kita tadbir dengan baik, pastikan kementerian-kementerian fokus untuk bantu rakyat. Dan menteri-menteri mesti selalu kerap turun padang. Itu yang ditekankan oleh Perdana Menteri. So, rombakan kabinet itu kalau dia berlaku, itu kuasa PM lah. Jadi pihak yang yang tak ada terlibat itu tak payahlah nak sibuk. Do you agree dengan Chong Yok Kong punya call suruh MCA keluar kerajaan? Itu saya tak nak sebut apa-apa. Kita sebab hari ini kerajaan perpaduan. Okay? Kerajaan perpaduan ini kita bagi kita dalam DAP, kita tak minta mana-mana pihak masuk ataupun keluar. Okay, ini telah dibentuk atas semangat kerajaan perpaduan. Okay. Kerajaan perpaduan pada hari ini telah pun terbentuk selepas pilihan raya umum lalu atas nasihat yang di-Pertuan Agong. Jadi yang berada dalam kerajaan pada hari ini mesti komited kepada kestabilan politik dan kestabilan kerajaan perpaduan pada hari ini. Jadi saya rasa yang pentingnya hari ini kita nak perkuatkan kerajaan. Apabila kita perkuatkan kerajaan, maksudnya negara kita dapat stabil. Kerajaan kita kukuh. Ini yang perlu kita pastikan. Jadi saya rasa bahawa ini yang kita perlu titik beratkan. Soal-soal lain itu pandangan masing-masing. Okay.